بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيبنا ونبينا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sara ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnatihi layumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para pelajar sekalian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah pada pagi ini 7 Zulhijjah 1442 Bersamaan dengan 17 Julai 2021 kita dapat meneruskan pengajian kita dalam tafsir surah An-Nur. Surah An-Nur ini adalah merupakan siri yang ke-20 dan insya-Allah siri yang terakhir dalam surah An-Nur surah yang membawa kepada kita penyuluh cahaya, pedoman di dalam kehidupan berkeluarga dan juga masyarakat. Kehidupan beragama sudah tentunya, tapi yang berkait dengan undang-undang keluarga dan juga kemasyarakatan, Alhamdulillah, mudah-mudahan apa yang kita belajar menjadi pedoman, panduan yang boleh menyampaikan kita kepada kepada keredaan Allah Azza wa Jalla dan kepada syurganya. Para pelajar sekalian, perbincangan kita bermula ayat 62 63 dan 64. 62 63 64 di mana tiga tajuk uh, dalam tiga ayat. Ha. Uh, tiga tajuk yang akan dibincangkan. Yang pertama, adab meminta izin. Mana-mana orang yang nak keluar daripada majlis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada perhimpunan bersama Nabi kena minta izin. Sebab Allah nak bezakan di antara orang beriman dengan orang munafik. Munafik dia glonsor panggil. Menyusup buat seleselo. Tengok-tengok tak ada dah. Ha, <tuh> dia lari balik. Kita pun jangan belajar dengan adab munafikin. Tengah nabi duduk bercakap, nabi dedak ataupun bersama dengan nabi dalam perjalanan, peperangan tiba-tiba lari. Itu bukan bukan gaya hidup orang beriman. Adab yang kedua, adab memanggil, menyeru dan bercakap dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila nak panggil Nabi, ada adab dia, ada etika dia, ada akhlak dia yang sendiri yang Allah Subhanahu wa taala ajar kepada kita umat Islam. Kemudian yang terakhir Allah Azza wa Jalla memberi amaran memberi amaran dan peringatan supaya jangan menyalahi ajaran sunnah yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu di antara tiga perkara tajuk yang diperbincangkan dalam tiga ayat yang kita baca ini. Dan dengan itu tamaknya ayat 64, bermakna berakhirlah surah An-Nur. Berakhir surah An-Nur. InsyaAllah kita akan berpindah pula kepada surah Al-Furqan. Surah Al-Furqan. Baik para pelajar sekalian, kita mula dengan bacaan ayat. Bagi pelajar yang pegang tafsir pimpinan al-Quran edisi Jawi ayat 62 surah An-Nur surah yang ke-24 ini juzuk yang ke-18 berada di muka surat 752 muka surat 752 اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم انما المؤمنون الذين امنوا بالله ورسوله واذا كانوا معه وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله. فاذا استاذنوك لبعض شانهم فاذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله واستغفر لهم الله ان الله غفور رحيم لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا. فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم ان تصيبهم فتنه او يصيبهم عذاب اليم ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم فينبئهم بما عملوا والله بكل shayin عليم balik semula kita kepada ayat yang pertama iaitu ayat ayat yang menyebut tentang adab minta izin nak keluar dipanggil adabul khuruj Para pelajar sekalian kita kena ingat balik yang kita belajar banyak ni. Beberapa siri yang lepas kita belajar tentang adabul istizaan, adab nak minta izin masuk. Masuk rumah orang, masuk dalam rumah sendiri, masuk dalam bilik kita. Pada kali ini pelengkap kepada perbincangan bila masuk adanya keluar maka Allah Azza wa Jalla beri kepada kita adab istizan al-khuruj. Adab minta izin nak keluar. Keluar daripada majlis, keluar dari rumah. Supaya kita ini setiap perkara ada istizan, ada minta izinnya. Seperti yang telah saya anda sebut di awal tadi, bahawa adab-adab ini dalam ayat yang kita akan perbincangkan ini ada tiga perkara yang diberi yang tiga adab yang Allah Subhanahu Wa Taala peringatkan kepada kita hamba-hambanya supaya apa supaya beradab dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan juga dengan para ulama dengan pemimpin-pemimpin mengikut arahan yang telah digariskan oleh Allah Azza wa Jalla maka yang pertama para pelajar boleh uh, letakkan tajuk kita ayat yang pertama innamal mu'minuni adab istizan al khuruj adab minta izin lil khuruj nak keluar ha, bagi kita nak keluar kita duduk dalam majlis macam mana kita nak keluar daripada majlis inilah adab dia Uh, majlis tu tak kira lah. Contohnya dalam ayat ini, majlis Nabi kita kuliah ke? Ataupun majlis, majlis mesyuarat. Ataupun dalam perjalanan peperangan, kita tengah duduk berperang, duduk berkhemah sini, tiba-tiba ada orang lagi balik tanpa izin. lah. Itu dia panggil adab munafiqin yang menggunakan adab lari balik tanpa izin. Lari balik tanpa izin. Maka kita kena beradaklah kita di sini sebagai seorang mukmin yang beriman kepada Allah Azza wa Jalla. Kita bagi pada satu-satu. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulih. Sesungguhnya orang-orang yang sebenar-benar beriman orang yang beriman tapi naknya orang yang benar-benar beriman siapa ialah mereka yang beriman kepada Allah dan rasulnya allazina amanu billahi wa rasuli ini sifat orang betul-betul beriman beriman kepada Allah dengan rasulnya sallallahu alaihi wasallam maka dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala nyatakan kategori manusia yang mempunyai keimanan yang kamil. Keimanan yang jitu, yang mantap. Iaitulah orang yang beriman dengan Allah, beriman dengan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batinan. Yang zahirnya, yang batinnya. Imanan sahihan sadiqan. Iman yang sahih, yang benar, ia tadammanul qabul wal iz'an. Mana kalau betul keimanan kamu akan terima tunduk akur kepada siapa? Kepada arahan Allah dan juga arahan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka para ulama tafsir kata uh, Ayat ini menyatakan zahirnya terserlahnya alamat tanda orang itu betul-betul beriman berbezanya mereka daripada tanda-tanda munafikin. Orang beriman ini nak beza dengan orang munafikin. Ayat ini bukanlah nak menyatakan hakikat iman. Hakikat iman kita dah dah, dah, dah bincang hari tu. Syarat nak beriman kena ada kata dengan mulut, tasdid dengan hati dan benar dengan anggota. Tetapi menyatakan tanda keimanan itu Apabila seorang yang beriman sentiasa akur, tunduk, patuh kepada arahan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga mereka sentiasa minta izin uh, mendapat restu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam setiap perkara itu tanda orang beriman. Ha, buat-buat yang tak beriman, Siapa dia yang lawan kita ni, yang kafir dia tak mahu minta izin. Yang kafir, kafir tulen, dia tak mahu minta izin. Yang duduk sebab dia lawan. Yang duduk bersama dengan Nabi SAW, ikut serta dalam peperangan, dalam majlis ini, nama dia spesies manusia yang ketiga di dalam negara Islam, iaitulah kumpulan munafiqin. Kumpulan munafiqin. Ada jemaah apa kata aja, apa beza munafiqin dengan munafiqun? Jawabnya sama ya. Cuma waktu nak baca bahasa Arab ni dia ada tempat dia. Ada baca bari atas munafiqin, bari bawah kan munafiqi munafiqun. Dah itu dia panggil ada ada tempat dia lah. Uh, apa ni? Uh, Dhammah dengan kasrah dengan fathah ni ada cara-cara bacaan dia. Baik. Apa sifat mereka? وَإِذَا كَانُوا مَعَهُ عَلَى أَمْرٍ جَامِعٍ لَمْ يَذْهَبُوا لَمْ يَذْهَبُوا حَتَّى يَسْتَأْذِنُوا Orang yang benar-benar beriman dan apabila mereka turut serta bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sesuatu perkara yang memerlukan perhimpunan macam pergi berjihad atau dalam majlis musywarat ataupun majlis ilmu majlis apa saja perhimpunan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka tidaklah mereka meninggalkan majlis perhimpunan itu sebelum mereka meminta izin kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum meminta izin kepada nabi sallallahu alaihi wasallam ini ini sifat orang beriman nak beza beriman dengan tak beriman inilah dia hmm orang yang beriman dia tak akan pergi eh, tanpa izin tak akan pergi tanpa izin baik uh, namun begitu ialah manusia ni dia ada keperluan yang tersendiri kadang-kadang kita ikut serta Sampai di tengah perjalanan dapat khabar ada emergency ke anak dia sakit kena ujian apa-apa isteri dia ke keluarga terdekat sakit maka mereka terpaksa kena balik. nak balik inilah Mercu tanda perbezaan laki, apa ni mukmin dengan munafik iaitu orang beriman mereka akan jumpa nabi minta izin orang okay, munafik senyap-senyap menyusup keluar lari-balik. Ha. Ah. Tengok Allah Taala sebut tentang mereka. Ya eh Innal ladzina yasta'zinunka ulaiikal ladzina billahi wa rasulih Sesungguhnya orang-orang yang meminta izin kepada kamu wahai Nabi sallallahu alaihi wasallam itulah orang-orang yang beriman kepada Allah dengan rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Yani walaisu bimunafiqin. Orang ini bukan munafik. Tengok nota di bawah tu. Sebagaimana dalam ayat-ayat yang telah lalu Diterangkan tentang adab peraturan masuk ke rumah orang hendaklah memberi salam dan meminta izin lebih dahulu maka demikianlah pula dalam ayat ini diterangkan adab peraturan yang sepatutnya dilakukan semasa hendak meninggalkan sesuatu majlis. Ha. Jadi adab minta izin masuk yang ini adab minta izin keluar. Jadi dia ada dua lah. Minta izin ni masuk keluar tu kena ada ada adab, ada etika dua-dua. Allah kata apa? فَإِذَا سْتَأْذَنُوكَ لِبَعْضِ شَأْنِهِمْ فَأْذَلِّ مَنْ شِئْتَ مِنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمُ Maka apabila mereka meminta izin kepadamu, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk pergi menjalankan sesuatu urusan mereka maka izinkanlah bagi sesiapa yang engkau kehendaki. Ha, ini ketua besar al-qaidul a'la ketua yang tertinggi boleh memilih boleh membuat nilai penilaian siapa yang betul-betul yang berhajat kita benarkan dia pergi. Kalau tak betul-betul berhajat, Diberi nasihat bimbingan dulu Eh kenapa nak balik Lima tak Lish kenapa nak pergi Ada urusan sebenar apa Kadang-kadang orang ni tak besar pun urusan dia Tapi dia perbesar-besarkan Boleh jadi Baru kahwin ke teringat kecik adik Kat rumah Kemudian Dia carilah alasan kan Namun begitu bagi orang beriman Tetap pergi minta izin dengan Nabi Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia tengok. Tengok beri nasihat, tanya dulu. Ah tak payah baliklah. Ya. Tak perlu benda kecil itu. duduk sini sabar. Maka ataupun Nabi tengok maslahah. In maslahatu taqtadi. Bila Nabi tengok maslahah kepentingan memang orang ini patut balik, maka diberi keizinan. Namun begitu Allah Subhanahu taala ajar kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam wastaghfir lahumullah maka izinkanlah bagi sesiapa yang engkau kehendaki di antara mereka yang minta izin itu tetapi dan mintalah ampun kepada Allah untuk mereka. Ayat ni macam pelik sikit. Tadi kata boleh je pergi. Kenapa pula kena minta ampun? Ha. Kenapa pula Allah Ta'ala perintahkan Nabi SAW di sini minta ampun? Wastaghfir lahumullah ba'dal izni. Tengok nota di bawah menarik. Ia ni, meskipun mereka meninggalkan majlis itu setelah diizinkan, tetapi tak dapat tidak, maknanya Mesti. Nah, itu maksud, kalau kata tak dapat tiada tu, eh, maaf. Tidak dapat dinafikan bahawa uh, mereka dengan itu telah mementingkan urusan sendiri. Kita tengah duduk sibuk-sibuk nak bincang hal negara, hal bincang peperangan, hal umat Islam, tiba-tiba dia nak lari balik. Sebab ada kepentingan tertentu, kepentingan peribadi, kepentingan yang tersendiri, Mesti ada kan. Tak Mungkin ada yang solid tapi ada juga yang sebahagiannya bercampur-campur. Dan kerana itu mereka memerlukan keampunan Allah Azza wa Jalla. Kata di ulama tafsir, fa'ina istizan walau li'uzrin qusur. Ini bahasa Arab yang menarik. Orang ni walaupun dah minta izin tapi masih ada kelemahannya, kekurangannya kerana itu pengediaman li amri dunia ala amruddin dia lebih mengutamakan isu dunia daripada isu akhirat isu agama maka Allah Subhanahu taala ajar kepada nabi sallallahu alaihi wasallam supaya minta ampunlah kepada mereka kalau ada kelemahan ada kekurangan kecuaian dalam bab minta izin ini dia ingat besar sangat isu tapi tak besar mana contohnya maka istighfar itu dua lah. Mungkin ada kecuaian mereka. Kelemahan dalam minta izin, maka bila Nabi kita minta ampun, insyaAllah tidaklah bersalah mereka itu. Ha, wafatahum al-ajru. Maka, ialah kita rasa tak sedar hati juga kan. Dalam perjuangan tiba-tiba kita nak balik. Maka untuk menenangkan hati mereka, Allah ajar Nabi supaya minta ampun. Jadi dua lah. Cara yang pertama minta ampun ni sebab Mungkin dalam permohonan mereka itu tak lengkap sebenarnya Tak perlu balik Tapi dia balik juga Nabi minta ampun lah kepada mereka Supaya pahala mereka tidaklah berkurangan Yang kedua Untuk dia panggil Tautiib Al-Qudu Nak menenangkan hati orang yang sudah Dapat keizinan ialah kita ni kanan-kanan orang beri izin tapi rasa tak sedap. Maka Nabi SAW beri izin dan Nabi kita minta ampun untuk mereka. Uh, contohlah. Wastighfar Rasul ka'an yakul macam kata insarifu ghafarallahu lakum. Baliklah. Moga-moga Allah Ta'ala ampunkan kamu. Au Allahumma ghafir lahum. Ya Allah ampunkanlah mereka. Ini diantaralah ucapan bila orang minta izin, kita kena kata semoga Allah Ta'ala mengampun tuan-tuan. Ya Allah ampunlah sahabat-sahabat kami ini yang terpaksa kena balik dengan sebab-sebab yang tersendiri. Jadi nah, kita minta ampun. Kita pun kalau kadang-kadang kita bercakap sama-sama kita, elok jugalah kita gunakan uslub minta ampun ni. Contohnya saya tuan, saya tak boleh hadir majlis hari ini. Masa ada masalah kan, masalah apa Sebutlah masalah zaman kita ni yang paling senang sekali, kena kuarantin. Habis cerita. Kena kuarantin. Oh, kena kuarantin. Ghafarallahu lana wa lakum. Semoga Allah Taala ampunkan kelemahan kita, kesalahan kita. Itu dipanggil tatibul qulub, nak membaikkan hati, menenangkan hati orang yang dalam keadaan susah hati tadi. kita buat macam itulah. Baiklah para pelajar sekalian, banyak nih pengajaran dalam ayat ini yang Allah Ta'ala ajar kepada kita, contohnya kita duduk dalam majlis besar majlis mesyuarat. Bila kita nak pergi, baiklah kita minta izin. Tuan, ataupun awal-awal lagi beritahu, Ana dapat mesyuarat satu jam je pagi ni. Sebab pukul sekian, saya ada majlis yang lain yang sukar untuk uh, tak hadir. Contohnya orang ni banyak sangat, dia punya jemputan. Ataupun Contohnya kita duduk dalam majlis ilmu, kita terpaksa kena keluar. Kena berangkat balik. Biasanya kita ni duduk depan ustaz. Depan tuan guru, eloklah kita bisi awal lagi. Syekh, ustaz, ana pada pukul sekian terpaksa kena keluar sebab ada temu janji dengan doktor. Kena bawa isteri ke klinik contohnya nak pergi tengah hari. Uh, tak tak boleh dah. Janji ni pada jam sekian. Nak tunda sampai habis majlis kita ni terlambat. Artinya bila dia bangun nanti dia isyarat kepada syekh, syekh pun faham dah. Oh, masya-Allah dia ada ada hal balik. Ataupun emergency terus kita kita isyarat. Biasanya isyarat itu macam pokok mulut hidung ini macam kita ada hal lah. Uh, nak nak orang panggil nak nak meludah ke ada isyarat mana kita keluar dengan isyarat bukan kata kita lari dengan sebab tok syekh mengajar tak sedap ataupun uh, tak suka dengan majlis ilmu. Uh, itu itu adab-adab. Adapun tuan yang duduk dalam majlis uh, alam maya ni. ke tulis kat sini. Minta izin saya nak keluar. Pada perkiraan sana tidak perlu tulis. Sebab kita tak nampak pun dia ada. Dia pergi pun kita tak tahu. Jadi boleh dia ya pergi. Tak ada tanpa uh, tulis kat sini. Bahkan kalau tulis pula orang lain pula baca. Oh dia ni balik. Aku nak balik juga. Ha, Seolah-olah macam kita menggalakkan orang nak keluar sekali dengan kita. Jadi eloklah. Tak perlu. Ha, sama juga dalam majlis grup. Grup mazhab wasafi kita lah, grup wasaf ni. Mana kalau kita nak keluar, nak leave grup, setelah kita masuk dalam grup yang kita kita minta masuk lah. Ada setengah orang ni dimasukkan secara paksa, contohnya, kan saya dibanyak masuk-masuk cara paksa ni. Kita boleh je keluar. Dia dia masuk pun kita, kita tak minta izin nak masuk. Dia yang kacau. Baik kita keluar daripada kalau kita nak keluar sebab kita tak selesa, mereka duduk mengumpat orang ke duduk yang ni duduk lara, baik kita balik ha, Itu tak perlulah kita minta izin Tapi eloknya, kalaulah kita duduk dalam majlis Tiba-tiba kita nak keluar, maklumkan sepatah Yang maaflah, uh, admin Saya terpaksa keluarkan handphone Ada masalah, ataupun saya sedang uh, Menghadapi peperiksaan ke apa benda, yang penting uh, Kita nak tenang-tenangkan handphone Kita tak mahu nyembunyi uh, Elok juga kita maklumkan kepada admin Jangan maklum dalam grup tu uh, eh, Baiklah ini ada ada yang yang kita kena maklumkan. Dan kadang-kadang kita rasa sangat tak selesa. Contohnya kita ada bengkel. Mukhayam, perhimpunan. Yang besar, nak buat satu modul ke, nak putus satu perkara. Kita dah bagi tempo, insya Allah bengkel yang kita nak buat ni tiga bulan lagi akan datang. Notis, mesyuarat tiga bulan. Eh, hey, dia dia tak batalkan, tak pindah dia punya tarikh kuliah contohnya. Ha, oh, ini, ini berlaku kepada sebahagian daripada kita. Kita pendakwah-pendakwah ni. Tengah demo mesyuarat hari pertama, petang mari bisik. Ana balik eh. Ana ada kuliah malam ni. Ana ada tu ada. Di. Tidak elok. Kita dah bagi notis yang cukup. Kecuali emergency. Petang ni mesyuarat, pagi ni bagi tahu. Itu lain cerita. Ini sudah diberi tempo masa yang cukup. Tiba-tiba kita buat hal nak lari juga. Maka kita kata itu tidak patut. Tidak sepatutnya tuan-tuan ataupun puan-puan dalam majlis seperti ini, kita lari balik. Orang buat majlis besar khas untuk kita, bengkel, mukhayam ataupun uh, istimak khas, tiba-tiba kita mari bisik seorang ni balik, orang ni ada masalah, saya ni ada kuliah, sini ada ceramah, kita kata lak ya akhi. Bagi tumpuan kepada majlis yang besar, yang telah diberi notis, yang cukup. Yang cukuplah maksudnya masa yang cukup. Mana kita boleh cari orang lain ganti dan sebagainya. Jadi banyak kali anak. Sekali kami pergi pendakwah-pendakwah uh, di negeri kita ni, pihak jabatan dakwah, bawa kita pergi ke pulau. Saya kata, kenapa pergi ke pulau Ustaz? Cerama dekat-dekat musyarak, dekat-dekat rumah boleh? Oh, tak boleh, lari. Ya, dia kata, Masya Allah. kalau pada pendakwah pun lari juga. Jadi bagaimana nak mengharapkan orang lain? Duduk di pulau, petang tu Masya Allah, banyak sekali WhatsApp, masa tu wasap pun tak ada lagi ni. SMS masuk video, apa ni telefon ustaz minta peri malam ni kenapa oi oh, kuliah kami tak ada rupanya pendakwah-pendakwah berkumpul satu tempat hilang dia pula majlis ilmu kita kata sepatutnya maklumkanlah kepada para jemaah dua malam ni tidak ada kuliah di masjid-masjid sebab saya menghadiri musyarat menghadiri mukhayam bengkel untuk menyelesaikan masalah umat berfikir-fikir di sana jadi elok macam tu ini bisnis sana bisnis ini macam dia seorang je yang sibuk orang lain tak sibuk. Kita kata biarlah kesibukan itu ada tempatnya. Wallahu alam. Maka akhir ayat ini Allah kata apa? Inna Allah ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah amat pengampun lagi amat mengasihani. Nah, ini sifat Allah Taala Maha Pengampun, Maha Pengasihani kepada hamba-hambanya yang uzur yang ada keuzuran baliklah Allah Taala beri kemaafan kepada kamu. Saya syarak minta izin. Jangan lari-lari, kan? Baik, kita berpindah kepada adab yang kedua. Adab yang kedua adab menyeru, memanggil Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun dia panggil adab etika berinteraksi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hayyan wa maytan. Hmm. Ayat 63 لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا Janganlah kamu jadikan seruan atau panggilan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antara kamu sama seperti seruan atau panggilan sesama kamu. Nah, ini adak yang kedua, Adak kita menyeru panggil Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tengok nota di bawah. Allah Taala nota 147. Allah Subhanahu wa taala memberi amaran dalam ayat ini supaya seruan dan ajakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diambil berat dan dipatuhi. Kalau kita nak panggil nabi beradab, kalau kita dipanggil oleh nabi sallallahu alaihi segera menjawab. Jangan tangguh-tangguh dulu lah. Dan uh, segera diambil berat dan dipatuhi kerana seruannya itu, panggilan Nabi itu bukanlah seperti seruan setengah orang kepada setengah yang lain. bukanlah macam kawan-kawan panggil. Muhammad, oh, panggil sini. Relax bro. lah. Nabi panggil kena pergi terus. Bahkan ada sahabat sedang solat. Tengah solat, Nabi panggil dia tak jawab. Lepas solat, Nabi tanya kenapa tak jawab? Dia kata saya sedang solat. Ya, maka Nabi kita kata, Nabi kita sebut bahawa Astajibu e wa rasu'i da iza da'akum lima yuhyikum. Astajibu. Ha, jawab. Bila Nabi kita panggil. Ha, sampai begitu dia punya taraf. Kedudukan Nabi SAW, kita kena jawab. Hmm. Itu isu yang pertama Apabila dipanggil oleh Nabi, jawab, jangan tak jawab. Baik, sekarang ni Nabi sudah wafat. Siapa nak panggil kita? Kita usahlah main benda yang pelik-pelik. Setengah orang yang dikata Nabi mari rumah dia lah. Nabi mari majlis dia. Kita kata Nabi duduk di Madinah. Baik. Nabi panggil kita melalui hadis Nabi SAW. Nabi kata, Iza amartukum bi amrin. Bila aku panggil, aku arah kepada kamu, lakukan sedaya upaya kamu. Apabila aku larang kamu berhenti. Ini ini hadis yang ke-9 yang panjang kita kita belajar kan enam siri syarah kepada hadis yang ke-9 dalam hadis 40 al-arba'in melalui kita al-wafi yang kita belajar tu. Jadi Nabi kita baik sekali Nabi sudah wafat. Yang adanya sunnah Nabi. Bila kita dengar ini sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih yang sabit, usah ditangguh-tangguh buat Kenapa mau mau, mau dilengah-lengahkan ataupun ditangguh lagi? nak tunda lagi kenapa? Masya-Allah. Yang kedua, tak dalam pimpinan ada. Atau maksudnya ada etika kita nak panggil nabi, nak menyeru nabi sallallahu alaihi wasallam. Atau maksudnya cara kamu memanggil nama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam janganlah disamakan dengan memanggil rakan-rakan kamu sendiri. Muhammad, tidak hendaklah kamu memanggilnya dengan cara yang hormat seperti Ya Nabi, Ya Nabi Allah, Ya Rasulullah dan sebagainya. Bila kita duduk depan Nabi kita kata Ya Nabi, Ya Rasul. Yang kata Ya Muhammad, tidak itu tidak beradab. Dan uh, panggilan ini, tuan-tuan dan puan-puan, baca dalam sebuah buku yang saya terjemah, nama dia Bidayah Tusul. 41 kelebihan Nabi SAW mengatasi para ambiak yang lain. Salah satu daripada ciri kisimah Nabi, Allah SWT tak panggil Nabi dengan nama. Tak ada dalam Quran Tuhan panggil Ya Muhammad. Tidak ada. Yang adanya Ya Ayyuhan Nabi, Ya Ayyuhan Rasul. Itu panggilan. Tapi kalau sebut nama ada. Macam ayat yang Allah Ta'ala sebut. Muhammadur Rasulullah. Muhammad itu Rasulullah. Itu Allah sebut nama dia memperkenalkan siapa Nabi. Tapi dari panggilan tidak ada. Ya Ayuhan Nabi, Ya Ayuhan Rasul. Nabi lain Allah panggil dengan nama. Ya Adam, Ya Nuh. Itu perbezaan yang sangat ketara tentang kedudukan Nabi sallallahu ha. alaihi wasallam. Baiklah. Kita beradab sekarang. Sebab tu saya tengok ada setengah-setengah selawat yang orang duk buat ni. Dia panggil Nabi, ya Muhammad, ya lah. Allah Taala tak ajar kita panggil begitu. Ya ayuhan Nabi. Jangan ya Muhammad. Penghormatan itu nak diberikan bukan saja semasa hayatnya tetapi berkekalan seterusnya sesudah Nabi kita wafat. Sallallahu alaihi wasallam. Dengan ini nyatalah bahawa dalam peraturan dan persuratan, peraturan persuratan, manakala kita tulis, tidak seharusnya baginda Sallallahu alaihi wasallam disebut dengan nama saja seperti kata Muhammad. La kita kena tulis qala Muhammadun sallallahu qala an-nabi sallallahu qala rasul sallallahu alaihi wasallam tetapi sendaklah disertakan dengan pangkatnya yaitu disebut oleh Nabi Muhammad atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan disertakan pula dengan selawat dan salam. Ha, selawat dengan salam seeloknya seafdalnya kita tulis penuh. Sallallahu alaihi wasallam. Penuh. Kalau Arab sallallahu alaihi penuh. Ha. Cuma ada timbul masalah boleh tak kita tulis rumus Rumus maknanya macam log, lambang. Bila tulis nama Nabi, S-A-W. Saw. Ha, jadi sini ada khilaf ulama. Ada yang mengatakan, kalau saw itu Saw itu kan ada makna lain. Ha. Masa tu anda tengok ada sekali, orang tulis S-A-W, ada orang luar, orang putih ke orang apa, dia komen kat bawah. No, dia kata tulis. Sebab ada makna dia tu. Ha, jadi kalau nak tulis juga, biar ada titik. S, titik koma eh, titik nokta a titik w ha, mana itu panggil rumus rumus supaya kita baca sallallahu alaihi wasallam kalau tulis s a w jadi so makna apa ha, ada makna lain mana tidak elok sama juga dengan orang Arab dia tulis sad la ain lamim. mim sal sal eh, sallallahu alaihi wasallam sa ain lamim contohnya Kan ada zaman rumus. Zaman komputer ni selesai masalah. Sebab dia tulis penuh. Sallallahu alaihi wasallam dengan dengan logo atau rumus. Kan penuh. Eh? Alhamdulillah selesai masalah kita. Begitulah keadaannya. Tulis dengan uh, Nabi jangan tulis S A W sebab ada makna tapi kalau tulis S titik A titik W itu ada ada panggil itu ada ringkasan. Wallahu alam. Baiklah para pelajar sekalian kita nak panggil Nabi, biarlah panggil dengan adab, dengan etika, dengan peraturan uh, beradaknya kita dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi dua dua perkara lah sini. Perkara yang pertama Allah Subhanahu Taala sebut jangan uh, menganggap bahawa seruan Nabi itu biasa macam orang lain juga panggil. Tak. Nah, bila Nabi panggil sallallahu alaihi wasallam panggil maka kita kena jawab kena jawab dalam seruan nabi kepada uh, umat dia ada dua dua kategori satu berbentuk wajib kalau tak jawab uh, tak tak buat berdosa satu lagi dalam bentuk sunnah sunat tak jawab uh, tak tak ikut rugi pahala namun begitu eh <coughs> uh, janganlah pula kita tak jawab apa yang dipanggil oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ayat yang lepas ayat 62 adab istizan ketika nak balik kita nak keluar daripada uh, daripada majlis ayat ini bila nabi panggil kena ikut. Maknanya dua-dua ayat ini nak memberi adab kepada kita jangan jadi macam munafikin. Munafikin dah lah lagi balik tanpa izin, Munafikin juga uh, bersembunyi bila Nabi panggil mereka apa ni tidak, tidak menjawab tidak menjawab secara yang sepatutnya. Kita kena kena belajarlah ada uh, adab dengan Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam. Tengoklah dalam sebahagian daripada selawat yang orang dah buat tu nasik-nasik ke qasidah ke kalau panggil ya Muhammad ya Muhammad itu jangan. Uh, itu masalah. Sebab Allah ajar kita panggil ya ayuhan nabi ya ayuhan rasul ha. itu seruan lah ya rasulullah tapi kalau kita doa lain pula waktu ni kita minta dengan Allah kita pergi kepada adab yang ketiga dalam ayat ini hmm, baik sebelum yang ketiga kita habiskan isu yang kedua قَدْ يَعْلَمُ اللَّهُ الَّذِينَ يَتَسَلَّلُونَ مِنْكُمْ لِوَاذَا Sesungguhnya Allah mengetahui akan orang-orang di antara kamu yang menarik diri keluar dari majlis Nabi SAW secara berselindung dan bersembunyi. Tuhan tahu. Tak usah ada tipu lah ya buat-buat munafik. Allah Ta'ala tahu Tengok notas 48 Mereka yang keluar meninggalkan majlis Nabi SAW Dengan tidak meminta izin Ialah orang-orang munafik Kerana mereka tidak suka mendengar ucapan Nabi SAW Bila Nabi ceramah dia duduk, duduk, dengar mula-mula tu Bila kena atas kepala dia Mereka menyusup keluar Sebab sakit kepala ni Kena atas kepala kata orang bila kena atas kepala sakit. Bila sakit lari. Itu ialah dia punya kaedah. Bila lari, maka Allah kata aku tahu. Siapa di kalangan kamu yang sudah lari. Jadi itulah. Oh ya ada orang badui kan datang mari jumpa Nabi SAW. Dia panggil Ya Muhammad I'dil. Itu bukan cara. Orang betul-betul beriman. Orang betul-betul beriman, dia mereka tak akan tak akan apa tak akan mari tak akan panggil nabi dengan panggilan sedemikian. Tapi gitulah manusia tu. Hmm. Baiklah. Kita pergi kepada adab yang ketiga ataupun uh, satu amaran daripada Allah Azza wa Jalla kepada orang yang nak lari, orang yang menyalahi Uh, seruan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini. Dalam masih lagi dalam ayat 63. فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ Hendaklah mereka oleh itu. Hendaklah mereka yang mengingkari perintahnya beringat. Serta berjaga-jaga supaya mereka tidak ditimpa bala. Haa siapa dia menyalahi arahan Nabi sallallahu alaihi wasallam alladzina yukhalifuna an an amrihi daripada arahan Nabi sallallahu alaihi wasallam an tusibahum fitnah an tusibahum fitnah supaya mereka tidak ditimpa fitnah bala bencana atas dunia ini au yusibahum azabun alim atau ditimpa azab seksa yang tidak terperi sakitnya di dua ada, ada mana orang yang menyalahi peraturan nabi sallallahu alaihi wasallam mereka ini duduk di bawah dua perkara yang berbahaya dua perkara yang berbahaya yang pertama mereka akan ditimpa fitnah fitnah di sini adakah macam fitnah orang tuduh dia macam-macam itu dia panggil fitnah atas dunia dan itu dia panggil fitnah di atas dunia. Kata di para ulama, qala al-Imam Ahmad. Jadi orang tanya Imam Ahmad rahimahullah taala, apa makna fitnah dalam ayat ini? Ha? apa makna fitnah? Qala ayu fitnatin hi? Allah kata, siapa dia menyalahi arahan Nabi, peraturan Nabi, maka mereka akan ditimpa fitnah. Imam Ahmad kata, innama hiyal kufru Fitnah ini boleh bawa kepada kufur. Nauzubillah. Sebab dia menyalahi peraturan arahan Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam. Maka mereka ini akan terfitnah mendapat kehinaan di atas dunia ini sebelum akhirat. Hmm. Kata Al-Imam Al-Mawardi rahimahullah kata antusibahum fitnatun ada tiga tafsir. Mawardi kata yang pertama kufrun boleh jadi kafir. Yang kedua ungkubah. Ungkubah iaitu suatu hukuman dikenakan atas mereka. Apa sajalah hukuman Nabi tengok yang sepatutnya. Sama ada dia kena boikot atau kena pulau dan sebagainya itu dipanggil hukuman ke atas orang lari ni. Asalis As yang ketiga baliyatun. Bala yang Allah campurkan dalam hati mereka minan nifak dia ni jadi penyakit munafik tak yakin hilang keyakinan tak percaya kepada kepada nabi sallallahu alaihi wasallam itu kata siapa al imam al mawardi dalam kitab tafsir dia an nukat wal uyun kata di al imam ibnu kathir rahimahullah ibnu kathir kata apa fitnatun fi qulubihim Fitnah dalam hati ini tiga kategori sama juga yang tadi kafir itu yang paling tinggi lah nifak jadi munafik ataupun bid'ah melakukan perkara-perkara bid'ah apa mana perkara bid'ah bila menyalahi sunnah maka orang ini suka kepada bid'ah contohnya kita kata zikir ini mari daripada nabi saw Cara berzikir tenang-tenang Tidak ada melompat bergoyang hey, Kita tak mahu yang sunnah Nabi Kita nak buat cara kita Maka dia akan pergi kepada bid'ah Di dalam ibadat Hati-hatilah itu kata siapa Kata Al-Imam ibnu Qasir Imam ibnu Qasir kata Pergi kepada bid'ah Jadi kita ni ya, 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 bila menyalahi sunnah Itulah yang dikatakan Sebagaimana kata di para ulama Ahlus sunnah mana-mana orang yang menjadi mengambil bid'ah ah, maka mati satu sunnah. Bid'ah ah dalam apa saja dalam kehidupan kita ini jadilah dia. Baiklah semua lang sudah lengkap. Sebagaimana hadis Nabi dari Ibnu Umar meriwayatkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata apa? Ju'ila az, al az -sagar 'ala man khalafa amri. Ju'ila az-zillatu Dijadikan kehinaan bagi setiap orang yang menyalahi arahan aku. Ha? Baik hadis ini dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari muallakan wa akhrajahu Ahmad mausulan mana Imam Ahmad berjaya dengan sana lah. Ha. Sahah isnadahu zahabi uh, wa, wa zakara Ibn Hajar Walahu syahidun bi isnadin hasan lakinnahu mursal. Wa sahha isnadahu Ahmad Syakir dalam uh, takhrij apa ni tahqiq musnad Imam Ahmad. Alhamdulillah. Mana hadis Nabi kata siapa dia menyalahi peraturan aku orang ini akan hina. Kita kata wal iaz billah. Baiklah para pelajar sekalian, itu di dunia mereka akan hina orang yang menyalahi sunnah Nabi. Bermana siapa dia tinggal sunnah, dia akan pergi kepada bid'ah. Nauzubillah. Marilah kita berpegang dengan sunnah. Sebagaimana saya dah ulang beberapa kali. Kata Imam Malik, As-sunnah tu kasafinati Nuh. Sunnah Nabi itu seperti bahtera Nabi Nuh. Siapa dia naik bahtera, selamat. Maknanya siapa dia berpegang dengan sunnah, selamat. Siapa dia tak pegang dengan sunnah, dia akan tenggelam. Baiklah. Setelah kita tahu undang-undang, peraturan, uh, ikut taat kepada Nabi, arahan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa dia langgar, dia akan terfitnah. Fitnah itu ada tiga kategori tadi, fitnah dunia ini. Maka di akhirnya Allah Taala tutup. Tuhan kata apa? Au yusibahum azabun alim. Fitnah ditimpa bala fitnah di dunia ataupun ditimpa azab seksa yang tidak terperi sakitnya di akhirat. Maka Allah Ta'ala tutup surah ini dengan ayat 64. Alaa lillahi ma fis samaawati wal ard. Ala lillahi ma fis samaawati wal ard. Ketahuilah. Sesungguhnya Allah juallah yang menguasai segala yang ada di langit dan di bumi. Kuasa Allah saja. Undang, undang yang aku sebut daripada awal surah an surah An-Nur an ini suratun anzalna kita telah sebut banyak dah peraturan-peraturan hidup. Kamu tak percaya lagi? Kamu tahulah bahawa yang yang apa? Yang uh, yang mengatur undang-undang ini Allah yang menguasai langit dengan bumi. Qadiyyu ya'lamu ma antum Sesungguhnya Allah mengetahui akan keadaan yang kamu berada padanya wahai umat manusia. Apa dia ni? Ia ni Allah Ta'ala sedia mengetahui sama ada kamu ta'at ad atau ingkar. Sama ada kamu tulus ikhlas atau bersifat munafik. Na'udzubillah. Allah Ta'ala tahu. Ha? Itu atas dunia Tuhan dah tahu. Wa yawma yurja'una ilaihi fayunabbi'uhum <tuh> bima amilu. Dan pada hari umat manusia itu kembali kepadanya, maka ia akan merangkan kepada mereka segala yang mereka kerjakan kerana sesungguhnya Allah amat mengetahui. Akan tiap-tiap sesuatu. Ha, jadi Allah Ta'ala tutup ayat ini. Supaya mantapkan iman kita. Bahawa semua kita akan kembali kepada Allah. Ha. Yurja'una. Bila kamu balik kepada Allah. Yuna biuhum bima'abilu. Allah Ta'ala akan jelaskan kepada kita. Apa yang kamu dah buat atas dunia dulu. Kita orang ini betul-betul beriman. Orang ini taat kepada perintah. Ataupun langgar. Maka akan terima oleh balasannya pada saat itu. Wallahu bi shay'in alim. Kerana sesungguhnya Allah amat mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Allah tahu semua perkara. Allah Ta'ala tahu. Tidak ada yang yang tersembunyi bagi Allah Azza wa Jalla. Maka bila tak sembunyi, jangan menyusup keluar ha, daripada majlis Nabi senyap-senyap. Jangan. Kamu lari, Nabi tak perasan, Allah tahu. Setiap ayat yang Allah Ta'ala tutup, mana-mana perbincangan, dia akan tutup dengan sifat dia yang sesuai dengan keadaan itu. Wallahu bi kulli syait alim. Allah Ta'ala tahu segala guna. Mereka nak buat apa lagi? Jadi yang kita kita apa ni rasa Tuhan tak tahu, Nabi tak tahu, apa tak tahu, tetapi Allah Ta'ala yang mengetahui. Baiklah kesimpulan kepada tiga tiga adab tiga perkara yang kita bincangkan di sini beberapa faedah yang dapat kita ambil yang pertama kita kena beradab dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian sekarang ni Nabi sudah wafat maka kita beradablah dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga beradab kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jangan duk panggil nama dia tak tahu kalu jangan buat benda-benda yang melampau yang ghulu pada nabi sallallahu alaihi wasallam nabi sebut kata la tatruni jangan melampau kamu uh, dalam tentang rasulullah so, kita buat apa yang disyariatkan oleh Allah yang diajar oleh nabi sallallahu alaihi wasallam demikianlah juga kita kena beradab dengan pemimpin-pemimpin tuan-tuan guru kita syekh-syekh kita dalam semua perkara kita kena buat di antaranya apabila berlaku nawazil. Tuan-tuan tanda, nawazil ni maknanya benda baru berlaku. Bila mari benda yang baru, contoh yang paling ketara sekarang ni, isu kawit. Isu kawit ni tak boleh kita berfikir dengan otak kita seorang saja tak boleh. Tak boleh. Ambil video live, condemn habis segala keputusan yang dibuat oleh ulama-ulama seluruh dunia, majlis fatwa, kita kata jangan. Ini perkara yang kedua, kita kena iltifatu hawlal ulama. Kita kena berlega di sekitar, di sekitar pandangan para alim ulama. Kita kata ulama tidak maksum, kita kata naam. Tetapi mereka telah beristihad setakat mana yang mereka nampak. Jadi dia buatlah keputusan SOP dan sebagainya. Cuma istihad itu tak boleh beku kat situ. Mungkin sesuai pada dua bulan ini Tapi tiga bulan yang ketiga Itu yang dipanggil nawazir Benda baru bergerak Sesuai dua bulan lepas Mungkin bulan yang ketiga tak sesuai Kena istihak lain Kena keluar SOP baru Jangan pakai satu je ya? Macam contohnya kita kata SOP sekarang ni penjarakan Nak jarak jauh mana SOP sekarang ni ditutup masjid Kecuali untuk empat orang lima orang Berapa lama Berapa tempoh Adakah semua kawasan kena ataupun kawasan PKPD? Jadi itu dia panggil tu kena, dia panggil dalam al-halah, dalam musim wabak, musim peperangan, jadi mungkin istihak boleh berubah pagi dengan petang berubah. Jadi kalau kita pakai hak satu je, jadi susahlah sikit. Jadi para kita sebagai seorang mukmin kita tidak kita boleh murajaah minta dengan cara baik Para alim ulama' kita supaya saya nak balik. Saya tengok fakta-fakta yang ada ni begini. Tapi jangan keluar video menghasut rakyat. Supaya benci kepada keputusan yang dibuat oleh para ulama' oleh ulil amri. Kerana dia akan timbul banyak implikasi kepada itu. Jadi ingatlah. Kumpulan-kumpulan hidup hasut masyarakat ni. Satu hari nanti orang benci kepada awak. Orang hasut awak pula. Apa jadi? Jadi jangan jadi penghasut. Jadi pem, kita pendakwa. Sebagaimana kata di sebahagian daripada pendakwah dia kata nahnu du'a ah la qudah. kita ni pendakwah bukan penghukum bukan penghukum jadi berdakwahlah cara baik kalau nak komen komen beradab fakta yang saya jumpa begini ini tidak tulis juga Allahu akbar selalu letak atas kepala ustaz yang menyokong SOP ni telah terperangkap dengan agenda Yahudi yang betul-betul tak Yahudi dia seorang la ya akhi maka kita kena belajar dipanggil iltifat haulal ulama apabila berlaku nawazih mari sini Janganlah, jangan kita gelongsor keluar seorang-seorang seronok seorang kita mentang kita boleh live orang tengok ramai sikit ah oh, mulalah mula nak condong orang tu condong orang ni kita kata sabar panjang lagi cerita kita baiklah yang seterusnya amaran daripada Allah jangan jangan menyalahi arahan Nabi sallallahu alaihi wasallam, jangan menyalahi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suila Malikun an rajulin ahrama qabla al miqat. ini menarik ni kata-kata cerita ni. Orang pergi tanya Imam Malik Syekh Imam di Madinah. Saya nak pergi umrah tapi saya nak niat di Madinah ni, di Masjid Nabi. Ni. Nak niat di Masjid Nabi. Sedangkan niat umrah tu di mana? Di Miqat, 15 km di depan. Imam Malik kata, lah, jangan buat. Akhafu alihi minal fitnah. Aku bimbang takut orang ni ditimpa fitnah. Dia baca ayat Quran ni, فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِبَهُمْ فِتْنَةً Amaran, peringatan kepada orang yang menyalahi arahan Nabi SAW nanti mereka ditimpa fitnah. Fakal Sa'il, orang tanya tadi, Wa ayu fitnah fi zalik. Apa fitnahnya Tuan Syekh Imam Malik? Dia nak ihram di sini, di Madinah ni. Uh, tak mau ihram di Mekah, depan lagi. Mekah tu depan. Kalau Mekah tu lepas. Mana 15 kilometer ya. Ah, huh. oh. wa inna mahiyaz ziyadatu amla amyalin fi taatillah. Beberapa kilometer, beberapa batu ya kita. 15 kilometer ya. Apa yang fitnah? Qala Malikin. Dengan ni, fiqh Imam Malik. Tajam pemikiran Malik. Nak menyekat benda-benda yang tak baik. Wa ayyu fitnatin a'zamu min an tazun an uh, wa ayyu fitnat Apakah fitnah lebih besar an an tuzan annaka khusista bi fi'lin mana ke fitnah lebih besar kamu sangka kamu telah dapat satu buat, satu perkara yang hebat, yang tidak dibuat oleh Nabi SAW. Nabi pun tak buat. Nabi kita pergi niat di Mekah, mu nak niat di mana? Mula lebih, ingat, mula lebih baik daripada Nabi. Ini kata-kata Imam Malik. Ini mustahak para jemaah sekalian. Satu lagi isu yang sama juga. Seorang ini pergi tanya seorang ulama salaf. Anda tak lupa nama dia. Al-Fudhi atau siapa orang lain. Kita kena semak semula. Nama nama saya. Tapi peristiwa tu ada. Dia kata dia nak uh, dia nak apa? Dia nak solat sunat fajar ni panjang. Kan Nabi kita SAW salah asalam. Sunat fajar dia ringkas Semua dua orang macam dia tak baca panjang. Itu sunat. Orang ni minta izin dengan syekh dia nak panjangkan solat sunat. Syekh kata, tak, tak Jangan buat. Dia kata takkanlah saya masuk neraka dengan sebab solat. Dia kata bukan sebab solat, sebab mukhalafati sunnah. Aku bimbang takut kamu terfitnah kerana menyalahi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini ini panjanglah tuan-tuan. Falyahzalil -tuan. ladzina yukhalifuna amri. Pernah sekali orang tanya, orang baca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di hadapan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Jadi orang tanya Abu Bakar, apa pandangan tuan Pandangan Abu Bakar macam mana? Abu Bakar kata orang meroh muka dia. Meroh muka dia dia kata. Baca hadis Nabi Mutanya pandangan aku ayu samain tuzilluni. Langit mana nak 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 nak, nak, nak teduhkan aku? Bumi mana yang aku nak pijak? Kalau aku kata dengan menyalahi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik para jemaah sekalian, dalam masalah sunnah ni panjang lah. Bukan kata bila kita jumpa sunnah ni kok. Dalam Bukhari ni, kita kena tengok juga adakah hadis itu masih lagi terpakai. Adakah hadis itu masih lagi tidak ada hadis yang mansuh yang kemudian adakah hadis ini umum ada yang khusus itu dia panggil dibincangkan oleh para ulama. Dia tak boleh kau yang aku ambil hadis juga pakak lah. Ada huraian-huraian yang -huraian ulama mengatakan hadis ini ada umumnya dan ada khususnya. Itu kita kena belajarlah juga kan. Jangan kata ambil hadis itu pakai jadi selalu lah. Baiklah yang mungkin yang terakhir kot. dalam perbincangan kita ini. Iaitulah Allah SWT mulakan surah ini dengan suratun anzalna. Surah ini kami turunkan. Dan kami nyatakan undang-undang, kami nyatakan hukum beberapa undang-undang, beberapa peraturan, hudud, yang telah diturunkan atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Allah Ta'ala akhir ayat ini, surah ini, dengan perkara yang wajib wajib kita kena lakukan ke atas kita terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu minat tatabu kita kena ikut kita kena buat perkara-perkara yang memberi maslahah kepada umat Islam ha kan kena minta izin kena minta peraturan maknanya kita ni kalau kita tak boleh buat sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam elok sangatlah kita maklumkan kepada murid-murid kita supaya mereka tak ikut kita dalam perkara yang kita lemah tadi. Sebagai contohlah, saya sendiri. Waktu kita muda dulu, kita ajar sunnah ni, solat macam ni cara duduk. Nak turun daripada rokok ke sujud macam mana. Duduk antara dua sujud macam mana. Duduk tahayak bagaimana. Kita boleh buat. Tapi apabila Allah uji kita dengan sakit lutut, sakit ni, sakit kaki, tak boleh lagi nak buat. Duduk pun sengit solat, maka kita kena maklumkan. Pelajar-pelajar, saya, ustaz tak boleh duduk lagi seperti yang ustaz ajar kerana keuzuran. Elok dimaklumkan. Barulah orang tahu, oh gini sebab. Bila ha, kita, bila kita, kita, kita pelajar, bila dimaklumkan oleh ustaz, ada keuzurannya, maka kita terimalah. Ini ada setengah orang ni, Masya Allah, dah, bila dia tak mahu. Oh, ha, sunnah mesti dibuat. Bila ustaz bagi tahu keuzuran, dia kata inilah manusia kan. Ha. Uh, waktu nak cakap dengan orang sedap tapi bila kena sendiri cari macam-macam kona sana kona sini kita kita kata masya-Allah. Kadang-kadang kita dengan adab beradab dengan guru orang tak cakap macam tu. Jarang ustaz-ustaz kita ni nak meminta maaf kepada murid, menyatakan keuzuran kelemahan jarang. Tapi kalau orang boleh buat begitu kita kata masya-Allah tabarakallah. Jangan malu. Kita kata kelemahan saya begini Pasal itulah Tuan-tuan syekh kita ni Rahimahullah Dia menyatakan keuzuran dia macam tu Ada seorang syekh ni makan banyak Makan banyak Oh kata syekh Syekh mengajar tasawuf Dia kata nafsu aku dengan makan tak boleh nak kontrol Tapi aku jaga makanan yang halal Itu ya. Ada setengah orang ni nafsu dia dengan berkahwin Kalau tak cukup tayam pak Dia kata kereta tetap jalan Dia kata apa macam-macam berbeza tapi nyatakanlah keuzuran yang kita ada. Mudah-mudahan wastaghfirullahumullah. Mudah-mudahan Allah Taala maafkan kita. Kita katakanlah kelemahan saya ghafarallahu li wa lakum. Semoga Allah Taala maafkan saya dan maafkan tuan-tuan. Maka dengan ini tamaklah surah pada pagi yang mulia ini kita berada di 7 Zulhijah di awal hari uh, awal bulan Zulhijah yang mulia ini afdali ayyam kita tamat, kita dapat khatam 20 siri kuliah kita Secara sederhana, taklah ringkas sangat Dan tidaklah terlalu panjang Urayannya di dalam Surah An-Nur Kita berdoa kepada Allah SWT Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa mawala Allahumma inna nas'aluka bi asmaikal husna wa sifatikal ula Ya Allah kami mohon dengan nama-Mu yang indah Dengan sifat-Mu yang maha tinggi Supaya engkau jadikan apa yang kami belajar ini Kami termasuk di kalang orang yang mendengar perkara yang baik dan beramal dengannya Ya Allah Ya Allah berilah kepada kami kepahaman yang baik terhadap kitabmu Kecintaan kami kepada kitabmu Ya Allah Dan juga kepahaman dan kecintaan kami kepada sunnah Nabi mu Ya Rabbul Alamin Serta jauhkanlah kami daripada segala perkara yang tidak baik Perkara khurafat, perkara-perkara yang diluar daripada sunnah supaya kami selamat di dunia, kami selamat di akhirat, dan selamatkan kami dan keluarga kami daripada kepahaman-kepahaman yang menyeleweng yang salah, daripada perbuatan-perbuatan yang tidak baik yang menyeleweng daripada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan selamatkan kami di dunia ini daripada segala bala bencana, bencana COVID dan lain-lain bencana. Ya Arhamar Rahimin, Rabbana wa sallallahu ala Nabiina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jadi para jemaah sekalian, insyaAllah dalam siri yang akan datang, kita akan mula surah Al-Furqan. Surah yang ke-25 dalam siri yang akan datang. Sekian. Subhanakallah. hamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa rabbil alamin.